بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمدك ربي ونستعينك ونستهديك ونستغفرك. ونسني عليك ونكبرك ونعوذ بك يا الله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim amin amma ba'd fa alaikum yang berusaha pengerusi dan barisan ahli jawatan kuasa surau yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, para hadirin, muslimin, muslimat yang dimuliakan Kita bersyukur kepada Allah SWT di atas limpahan rahmat dan taufiknya Pada pagi ini kita bertemu dalam tujuan sama-sama untuk kita memperingati Makhluk Allah yang terbaik di atas muka bumi bahkan di langit yang disebutkan oleh al-imam al-laqani di dalam matan jauharatul tauhid dengan katanya wa afdalul khalqi 'alal itlaqi nabiyuna dan sesungguhnya seafdal afdal makhluk secara pasti adalah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh itu memperingati seorang manusia ataupun makhluk yang terbaik dengan sambutan suatu majlis yang terbaik maka insya-Allah taala Allah akan kurniakan kepada kita satu ganjaran yang terbaik sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebagaimana telah diriwayatkan di dalam beberapa riwayat tatkala mana kelahiran junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan maka hamba kepada Abu Lahab bernama Suwaibah al-Aslamiah telah membawa berita kelahiran Nabi kepada Sayyidina membawa berita kelahiran Nabi kepada Abu Lahab dengan lebih kurang mafumnya wahai Abu Lahab, wahai Tuan sesungguhnya Tuan telah mendapat anak saudara baru kelahiran daripada Aminah bintu Wahab maka Abu Lahab berkata kepada hambanya Suwaibah wahai Suwaibah, engkau dimerdekakan daripada menjadi hamba aku kerana Abu Lahab bergembira ke atas kelahiran anak saudaranya Muhammad bin Abdullah kegembiraan itu menjadikan Abu Lahab membebaskan hambanya Suwaibah yang menjadi ibu pengasuh nabi yang pertama Maka riwayat menceritakan bahawa Abu Lahab yang meninggal dalam keadaan kafir lagi musyrik lagi menentang nabi diazab oleh Allah di dalam kuburnya setiap hari tetapi riwayat itu menyatakan pada setiap hari Isnin Abu Lahab akan direngankan sedikit azab kuburnya kerana pernah bergembira di atas kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan membebaskan hambanya Suwaibah. Maka Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala mengatakan, Bayangkanlah seandainya seorang kafir pernah bergembira di atas kelahiran Muhammad itu Allah merengankan azab kuburnya bagaimana seandainya seorang muslim bergembira di atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bagaimanakah fadilat dan kelebihannya Maka ditanya kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah mengapakah engkau berpuasa pada hari Isnin Maka baginda Nabi SAW menjawab Zaka yaumun wulid tufih Kerana hari Isnin adalah hari aku dilahirkan Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika para sahabat duduk di dalam Masjid An-Nabawi dalam satu halaqah berkumpulan, duduk berzikir memuji Allah, membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid, dan Nabi tengok kepada halakah para sahabat. Nabi pun bertanya kepada para sahabat. Ma ajilasakum. Apakah yang menyebabkan kamu duduk di dalam masjid berhalaqah seperti ini memuji Allah membesarkan Allah maka para sahabat menjawab ma ajlasana illa tidaklah kami duduk di sini melainkan kerana Allah taala telah memuliakan kami menjadi seorang Islam setelah dahulunya kami dalam keadaan jahiliah dan Allah telah menganugerahkan dikau wahai Rasulullah dengan kelahiranmu menjadi hadiah kepada kami Artinya para sahabat duduk berzikir memuji Allah di dalam masjid kerana mengenangkan anugerah Allah di atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, sambutan Maulid ini bukan kita yang mula-mula buat. Bukan orang Johor yang mula-mula buat, bukan orang Muar yang mula-mula buat. Tetapi sambutan Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sendiri telah mengingatkan kelahirannya dengan baginda berpuasa. Para sahabat telah mengingatkan kelahiran baginda dengan duduk di dalam masjid, berzikir, membesarkan dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan bertali aruslah perbuatan dan amalan memperingati Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah ila yaumina hadza pada hari kita ini. Dan insya-Allah akan berterusanlah sehingga hari kiamat ataupun sehingga waktu yang Allah taala kehendaki Selagi mana adanya peringatan dan mengingati akan junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam kita sebenarnya sedang melaksanakan satu perintah Allah dan membenarkan satu firman Allah. Tonton semua hafal ayat ini, Allah berfirman, alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak. Apa terjemahannya? Alam nashrah laka sadrak bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad wa wada'na 'anka wizrak dan kami telah mengangkat bebanan yang berat memberati kamu wahai Muhammad allazi anqadha dhahrak yang mana bebanan itu menjadikan kamu berat menanggungnya Allah taala telah angkat kesusahan itu kemudian Allah taala sebut tentang nabi kita SAW... alaihi wasallam Wa rafa'na lakadhikrak sesungguhnya kami telah mengangkat tinggi sebutan namamu wahai Muhammad. Tuan-tuan, tidak ada mana-mana tempat yang terdapatnya orang Islam kalau nama Allah disebut melainkan nama nabi tetap akan disebut. Membenarkan firman Allah Taala Wa rafa'na lakadhikrak, sesungguhnya kami telah mengangkat tinggi sebutan namamu wahai Muhammad. Tidak ada tanah orang Islam melainkan bila azan asyhadu alla ilaha illallah akan diikuti dengan wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tidak ada seorang yang masuk ke dalam Islam menyebutkan asyhadu alla ilaha illallah melainkan disertai wa anna muhammadar rasulullah kalau tidak tidak sah keislamannya. Oleh itu tuan-tuan Allah Taala sendiri mengangkat nama nabi dengan nama itu disebut bersama dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan hari ini kita menyebut nama nabi, memuji nama nabi, mengagungkan nama nabi, membesarkan nama nabi sebagai seorang nabi dan rasul. Sekali-kali kita tidak mengangkat nabi sampai ke darjat ketuhanan tidak. Tetapi mengapa ada orang yang agak alergik dan benci di atas majlis-majlis mengingati kelahiran nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan sambutan seperti ini adalah bidah yang tidak pernah dilakukan oleh umat sebelumnya. Kita katakan terdapat terlalu banyak riwayat Sirah, kisah akan sambutan kelahiran Nabi Cuma cara sambutan berbeza Tuan-tuan hari ini sambut dengan tahlil Lepas ni sambut dengan makan Orang dulu sambut dengan zikir dalam masjid Ada yang sambut dengan puasa Cara menyambut itu berbeza tetapi mereka semuanya dalam satu tujuan memperingati akan kelahiran junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Kenapa perlu kita sambut Maulid? Soalannya. Tadi mukadimah pengurusi majlis disebut supaya kita dapat mengamalkan sunnah-sunnah Nabi dan akhirnya menyebabkan kita sayang dan cinta kepada Nabi kita. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan memang kita menyambut Maulid untuk menambahkan kecintaan, kerinduan, kasih sayang kita kepada Nabi. Tetapi tuan-tuan kena tahu sebelum kita mencintai Nabi dan menyayangi Nabi, Nabi terlebih dahulu telah mencintai kita. Sebelum kita cinta kepada Nabi, Nabi telah letakkan cintanya kepada kita terlebih dahulu. Satu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat duduk dalam satu majlis. Ini majlis ini ...perduduk ini ketika hampir hayat kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda kepada para sahabat, "Wadittu an altaqi bi ikhwani." Amat aku merindui untuk bertemu dengan para saudara-saudaraku. Sahabat semua menjadi pelik dan terkejut. Adakah orang lain lagi? yang nabi rindu selain daripada kami yang dah beriman kepada Rasulullah mereka terkejut maka sahabat pun bertanya kepada nabi awalasna nahnu ikhwanuka ya Rasulullah bukankah kami semua ini adalah saudara-saudaramu wahai Rasulullah maka baginda pun membalas pertanyaan pelik daripada sahabat ini yang mereka pelik adakah orang lain lagi yang nabi rindu sedangkan kami je yang beriman dengan nabi maka nabi pun mengatakan la antum ashabi tidak kalian semua adalah para sahabatku kalian semua para sahabat akan tetapi aku merindui saudara-saudaraku yang mereka ini datang selepas kewafatanku beriman kepadaku tapi tak pernah melihat wajahku Dalam satu riwayat menceritakan mereka itu sanggup untuk mengeluarkan segala harta dan mengorbankan keluarganya demi kalau dapat melihat wajahku dengan pengorbanan itu. Siapa orang ni tuan-tuan? Kita. Nabi kata orang yang datang selepas kewafatanku, mereka beriman kepadaku, kita semua beriman Nabi itu Rasulullah betul? Dan mereka itu amat mengharapkan tak pernah melihat wajahku. Kita tak pernah melihat secara fizikalnya. Tetapi Nabi kata, orang itu sangat mengharap nak melihat Nabi SAW. Tuan-tuan, semua kita ada tak pernah kalau kita bersambut maulid, selawat, kita baca. Tadi ada baca rawi, SAW ada kan? Apa kita baca dalam maulid berzanji kita, tuan-tuan? Man -tuan? ra'a <Sess> -tuan> wajahaka ya sa'ad. Ya Karimal Walidaini Hawdukas Safi Mubarrat Wirduna Yawman Mushuri Maknanya? Belum baca lagi ya? Baik Dalam maulid selawat itu Kita baca pada setiap sambutan maulid Man ra'a wajhaka ya sa'ad Siapa sahaja yang melihat wajahmu Pasti menjadi orang bahagia Tengok wajah Nabi je Bahagia terus hatinya <tuh> Ya karimal walidaini Wahai orang yang amat mulia Kepada kedua ibu bapanya Hauzuka safil mubarat Sesungguhnya telagamu Wahai Muhammad adalah telaga yang sangat bersih Lagi sejuk dingin Untuk diminum oleh peminumnya Wirduna Yauman Nusyuri Insya Allah Itu akan menjadi tempat singgahan kami Pada hari kami dikembalikan kepada akhirat nanti Tuan-tuan yang dimulakan Allah Tuan-tuan Wajah Nabi Semua orang mengharapkan untuk tengok Semua orang nak Dan siapa yang pernah melihat wajah Nabi Sama ada dalam keadaan mimpi Atau dalam keadaan sedarnya Pasti dia akan menjadi orang yang gembira Pada hari tersebut dan tidak ada kegembiraan selain daripada kegembiraan tersebut. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT, insyaAllah ta'ala pada pagi ini tuan-tuan, dalam sempena memperingati kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam saya disebut sebut kepada tuan-tuan sebelum kita nak pamerkan kecintaan kita kepada Rasulullah Rasulullah terlebih dahulu telah mencintai kita itu yang pertama yang kedua, ketika setelah kita lahir ke dunia dan hari ini ada dalam majlis ini, Nabi SAW terus melihat kita dan berbangga dengan kebaikan yang kita buat. Di dalam satu riwayat, baginda Nabi SAW menyatakan, Uridat a'malukum ataupun uridat, uridat a'malukum. Atau kama qala alaihi wasallam baginda menyatakan dibentangkan kepadaku amal kerja kalian setiap hari. Ditunjukkan dipamerkan kepada kami buka ditunjukkan kat nabi umat kamu buat begini begini. Fa iza wajadtu khairan fahamitullah. Kalau aku mendapati umatku melakukan kebaikan aku akan memuji Allah kata nabi. Seandainya aku mendapati selain daripada itu maknanya buat kerja jahat umatku, fastaghfirullah, aku akan beristighfarkan untuk mereka kepada Allah. Waktu sedang kita belum ada, Nabi rindui kita. Sedang kita ada, Nabi istighfarkan untuk kita dan Nabi puji Allah kalau kita buat baik. Mudah-mudahan sekarang ni tuan-tuan, waktu ni 10.30 ni, tuan-tuan, waktu yang sedang Nabi melihat kita dan Nabi bergembira di atas amal yang kita buat pada hari ini. Kemudian Nabi SAW sebut pula Seorang sahabat datang kepada Nabi Kata kepada Ya Rasulullah Seandainya nanti aku dibangkitkan di akhirat Dipangkitkan di padang mahsyar Bagaimanakah aku nak bertemu denganmu Ya Rasulullah Sedangkan pada waktu itu Manusia terlalu banyak Di mahsyar tuan-tuan Bilangan manusia semua sekali Daripada zaman Nabi Adam Sampailah ke akhir zaman Dikumpulkan di satu tempat Siapa yang pernah pergi haji ...kita pernah berkumpul di padang Arafah, betul? Ramai tak perkumpulan di Arafah? Terlalu ramai. Sampai kita tak boleh nak cari kawan kita. Kalau terpisah dengan isteri... ...tak boleh nak cari dah isteri kita. Tapi kena balik bawa isteri itu jugalah, tuan-tuan. Kena cari juga. Senyum, Bang Bad. Lama tak nampak senyum dia. Tuan-tuan yang dimiliki Allah SWT. Tuan-tuan. Padang Arafah. Bayangkan ini perkumpulan mahsyar yang mengumpulkan seluruh manusia. Maka sahabat itu tanya, ya Rasulullah, macam mana nak bertemu denganmu, Ya Rasulullah? Maka Nabi tuan-tuan tengok, Nabi kata apa? Sebelum kita lahir, Nabi merindu kita. Sedang kita ada, Nabi puji Allah kalau kita buat baik dan Nabi istighfarkan untuk kita. Kemudian Nabi kata apa? Carilah aku di akhirat nanti pada tiga tempat. Hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi di dalam Mukhtasar Sunan At-Tirmizi. Disyarahkan oleh Syekh Muhammad bin Idris Al-Marbawi di dalam kitabnya Bahrul Mazi. Disebutkan oleh Nabi kepada seorang sahabat, carilah aku pada tiga tempat. Dan kalian tidak akan salah daripada salah satu tiga tempat. Yang pertama, bila mana kalian dibangkitkan, ini pesanan untuk kita semua tuan-tuan. Carilah baginda Nabi di mahsyar nanti. Nabi tunggu kita. Andai kita tengok orang ramai tak dapat nak cari nabi tuan-tuan maka nabi kata carilah aku ketika di titian sirat cari dekat pangkal tian sirat tu cari nabi andai kita tidak jumpa nabi di situ maka nabi kata fi haudi walan ukhti walan ukhti dan carilah aku yang ketiganya di telagaku dan ke tempat itu kalian takkan salah dalam menjumpai aku. Maknanya kalau mungkin tak dapat jumpa di mahsyar, cari di sirat. Kalau tidak di sirat, carilah ketika kita nabi ketika kita melalui akan haud telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata tiga tempat ini kalian tidak akan tersalah dalam mencariku. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hatta ketika mana kita mati meninggal dunia, Nabi menantikan kita, siap Nabi sebut kita kena cari Nabi dekat sini, sini dan sini. Maka tuan-tuan, sebelum kita zahirkan setiap tahun sambutan Maulid kerana kecintaan kita kepada Nabi, saya nak katakan kepada tuan-tuan Nabi telah dahulu 1500 tahun yang lalu beritakan kepada kita kegembiraan Nabi nak bertemu dengan kita sebagai umatnya di akhirat nanti. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala. Agungnya Nabi kita dalam mencintai kita disebutkan di dalam satu riwayat baginda menyatakan li kulli da'watun mustajabah setiap para nabi Allah memberikan kepadanya satu doa yang mustajab kota doa yang mustajab takkan Allah taala tolak fata'ajjalakullanabiyyin bidawatihi setiap para nabi itu telah pun bersegera menggunakan doa mustajab itu contoh nabi nuh di saat kaumnya tak menerima dia dia pun berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Musa di saat kejar dengan Fir'aun digunakan doa kota doa yang mustajab ini. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tuan agungnya Nabi kita, cintanya Nabi kita dekat kita, sentiasanya Nabi ini ingat kita. Nabi kata apa? Walakin ikhtabak tu akan tetapi aku menyimpan kuota doa itu ketika mana di akhirat nanti untuk aku berikan syafaat kepada umatku. Semua Nabi guna di dunia. Nabi kita simpan doa mustajab itu untuk gunakan di akhirat supaya dapat berikan syafaat kepada umatnya. Kalau tuan-tuan pergi umrah ataupun balik daripada umrah ataupun insya Allah mudah-mudahan akan datang semua dapat pergi umrah. Tuan-tuan, ketika kita melalui masuk daripada babus salam, Babu Salam, Masjid Nabawi Kita nak pergi ke Makam Nabi SAW Kita akan melalui mimbar dulu kan Jumpa mimbar di sebelah kiri kita Bila kita sampai dekat mimbar Tuan-tuan tengok di atas mimbar itu Ada kerangka khat-khat besi Ditulis warna emas Khat maknanya antara mimbar Dia ada macam bunga dia Bunga tu tulisan khat Tonton baca di situ dekat kawasan Raudhah itu tercatat dan tertulis nabi pesanan sabdaan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata apa tuan-tuan syafaati li ahli al kabair min ummati syafaatku aku persiapkan untuk pendosa-pendosa besar di kalangan umatku bayangkan tuan-tuan bayangkan semua nabi pada hari kiamat nanti semua nabi semua Hatta Nabi Adam, hatta Nabi Musa, hatta Nabi Isa, hatta Nabi Nuh. Semuanya akan kata kepada umat pada waktu itu nafsi nafsi. Minta maaf, hari ini aku sendiri nak menyelamatkan diriku, maknanya aku nak pastikan aku terselamat daripada azab Allah Taala. Kerana pada hari ini Allah Taala murka. Yang tidak ada kemurkaan yang lebih besar melainkan pada hari ini. Melainkan orang yang diselamatkan Allah. Semua orang menjadi gusar dengan kedahsyatan suasana kiamat. Pergi kepada Nabi Adam, mudah-mudahan Adam boleh selamatkan kita. Adam kata nafsi-nafsi. Hadis ini masyur dalam kitab hadis. Jumpa kepada Ibrahim sebagai abul ambia. Ibrahim pun mengatakan nafsi-nafsi. Jumpa kepada Musa, Musa kata nafsi nafsi. Jumpa kepada Isa kalimullah boleh bertutur dengan Allah. Isa kata nafsi nafsi. Dia kata jumpalah kamu kepada Muhammad. Umat pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata wahai Rasulullah wahai Muhammad, berikanlah syafaat kepada kami, mohonkan pertolongan kepada Allah untuk kami selamat. Nabi kata apa? Semua nabi sebutkan nafsi nafsi. Nabi kita telah siapkan untuk kita ana laha ana laha. Aku untuk syafaat itu Nabi pun sujud di bawah arash sehinggalah waktu yang Allah Taala kendaki angkat nabi daripada kepalanya Allah Taala berfirman irfa ra'sak isfa tusyaffa angkat kepalamu wahai Muhammad daripada sujud isfa berikanlah syafaat kepada umatmu tusyaffa engkau adalah orang yang diberikan izin untuk memberikan syafaat nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebab itu tuan-tuan Sambutan Maulid seperti ini adalah penting untuk segarkan kembali kehidupan Rasulullah dalam ingatan kita, dalam perasaan kita, dalam kehidupan harian kita. Kecintaan Nabi kepada kita lebih sebenarnya daripada kecintaan kedua ibu bapa kita kepada kita. Ya ibu bapa kita kita junjung tinggi, dia adalah orang yang mulia. Tetapi ibu bapa kita tuan-tuan sekadar waktu sampai satu peringkat dia dah lepaskan kita dah untuk kehidupan kita sendiri bekerja, berkahwin dan seterusnya. Dan dia pun tak mampu kerana dia nak jaga dirinya sendiri. Tetapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebelum kelahiran kita telah mengingati kita. Sedang kita ada baginda ingatki kita. Lepas kita lahir, baginda, lepas kita meninggal Nabi menantikan kita untuk berikan syafaat kepada kita. Mana lagikah manusia yang terbaik yang merindui kita, mengasihi kita, mencintai kita selain daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan muslimin muslimat yang dimuliakan Allah. Setelah kita ceritakan tentang itu, dah tahu dah Nabi kita ni sayang kat kita, cinta kat kita, rindu kat kita, barulah kita tanya bagaimana pula saya sebagai umat nak mencintai Nabi yang mulia ini. Maka tuan-tuan kita nak mulakan daripada mana? Kita sebelum kita mulakan kita pula bagaimana nak pamerkan kecintaan kita kepada Nabi SAW Tuan-tuan, kita pertamanya kena tengok bagaimanakah generasi awal telah menunjukkan kecintaan mereka kepada Nabi mereka. Di antaranya yang paling terkemuka dan terkenal, Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Pernah satu ketika dalam peristiwa hijrah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu Ketika berjalan daripada Mekah menuju ke Yasrib Abu Bakar berada di depan Nabi dalam perjalanan Tak lama berada di belakang Sekejap berada di depan, sekejap berada di belakang Nabi pun hairan dengan perbuatan Abu Bakar Wahai Abu Bakar, apa yang kamu buat ini? Maka Abu Bakar berkata kepada Nabi SAW Wahai Rasulullah Seandainya aku merasakan musuh itu menghendap daripada depan Maka aku ke depan dan seandainya aku merasakan musuh itu menyelinap daripada belakang Maka aku ke belakang Wahai Rasulullah Seandainya musuh menyerang kita dalam peristiwa hijrah ini Biarlah aku menjadi manusia yang pertama dicederakan dan disakiti Sebelum engkau diperlakukan apa-apa kepadamu Wahai Rasulullah Ini kecintaan Abu Bakar As-Siddiq kepada Nabi SAW Belum lagi berada dalam peristiwa di dalam Gua Sur Ketika sampai di Gua Thur, Abu Bakar berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tunggu sekejap, biar aku masuk bersihkan keadaan dalam Gua Thur untuk memastikan apa yang ada dalam gua tidak menyakitimu." Abu Bakar masuk ke dalam bersihkan semuanya sekali, keluar. Barulah Abu Bakar kata kepada Nabi, "Masuklah wahai Rasulullah, keadaan dah baik." Ada satu riwayat, tetapi dikatakan sebahagian pengkaji-pengkaji hadis, riwayat ini lemah. Dan ada yang menyatakan terputus Tetapi saya suka untuk menceritakannya sebagai istiqnas Untuk kita dapat ambil pelajaran Walaupun riwayat itu dikatakan tidak terlalu kuat Bahkan sanatnya terputus ataupun bermasalah Tetapi suka untuk saya ceritakan hadis ini Kisah ini ketika mana masuk ke dalam gua sur Nabi keletihan Abu Bakar pun letih Tuan-tuan, perjalanan Mekah ke Madinah berapa jam? Haji? 9 jam lama sangat je 8 jam ya iya ke yang sekarang yang terbaru ni 6 kot highway dia agaknya lah okelah okay 7 jam tuan-tuan 6 ke 8 7 jam anggaplah 7 jam perjalanan daripada Mekah ke Madinah naik apa naik bas jalannya apa jalan tar highway laju 6-7 jam itu pun kita letih tertidur Letih sebab tidur. Bayangkan perjalanan Nabi daripada Makkah menuju ke Madinah. Menaik tunggangan. Dalam berliku-liku dan berbatu-batu. Lebih letih, lebih penat daripada itu. Sampai di Gua Sur, Nabi nak berehat. Abu Bakar pun penat. Saya Abu Bakar pun penat. Tuan-tuan, apa yang berlaku? Gua Sur ni kecil je. Tak besar, kecil je. Sangat kecil. Kecil tu sampai orang kafir bila sampai ke muka Gua Sur. Dia tengok ada sangat labah, dia kata mustahil ada orang masuk dalam ni dah kecil sangat. Bila masuk kedua-duanya dalam gua sur, tuan-tuan, baginda Nabi meletakkan kepalanya yang mulia di atas peha Abu Bakar, tidur di atas peha Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Tidur di atasnya. Kepalanya diletakkan dan baginda tidur di atas kaki Abu Bakar. Tuan-tuan, Abu Bakar tuan-tuan begitu gembira dengan perbuatan Nabi kepala yang mulia disandarkan ke atas kakinya untuk nabi berehat sedangkan sayyidina Abu Bakar pun penat juga tetapi kerana gembiranya ia tidak mengapa tuan-tuan dan sayyidina Abu Bakar tidak sekali-kali menggerakkan kakinya supaya tak nak mengganggu tidur nabi walaupun sedikit ditakdirkan yang saya sebut kisah ini sebahagian pengkaji mengatakan lemah tetapi saya nak ceritakan juga kepada tuan-tuan sebagai satu pelajaran kalau ada kebaikannya sedang Nabi tidur di atas perut Abu Bakar Tuan-tuan Di satu sudut dalam gua itu terdapat lubang Yang binatang berbisa nak keluar daripada tempat itu Binatang berbisa itu apa tuan-tuan? Ular ke? Kala jengking ke? Apa? Wallahu alam. Tapi berbisa Menyengat dan menggigit Maka tuan-tuan Abu Bakar apabila terlihat binatang itu nak keluar daripada sudut gua itu Kalau tidak ditutup lubang itu pasti binatang itu keluar dan dikhawatiri mengganggu Nabi atau menggigit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul? Tetapi kalau Sayyidina Abu Bakar tutup dengan tangannya begini, pastilah kakinya akan bergerak. Maka kalau kakinya bergerak akan membangunkan Nabi daripada tidurnya. Maka pilihan yang ada hanyalah Beliau memanjangkan kaki yang tidak Nabi Tidur... Sebelah ini katalah Nabi Tidur sebelah ini... Kaki yang di sebelah ini... Beliau gerakkan dan tutup pada lubang tersebut. Tutup pada lubang tersebut. Maka ketika beliau menutupkan kakinya pada lubang tersebut... Binatang berbisa yang ada dalam lubang tersebut... Menggigit dan mematuk kaki Sayyidina Abu Bakar. Tetapi Abu Bakar berusaha untuk tidak bergerak daripada gigitan itu kerana kalau dia bergerak dengan kuat sakit maka nabi akan terbangun daripada tidurnya dia tak nak nabi berhenti berehat biar nabi berehat tetapi tuan, -tuan kerana menahankan perit dan pedihnya bisa gigitan binatang itu air mata Abu Bakar menitik kerana sakit bisa tersebut sehinggalah terjatuh daripada pipinya jatuh ke atas pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia sehingga Nabi terjaga daripada tidur. Bila Nabi terjaga Nabi bertanya apa yang berlaku Ayub Bakar maka Abu Bakar menceritakan bahawa binatang berwisa menggigit kakinya dan Nabi membaca padanya akan uh, uh, akan bacaan sehingga menyembuhkan kakinya. Tuan-tuan perjalanan diteruskan. Ketika perjalanan diteruskan kedua-dua mereka ini tuan-tuan Nabi dan Abu Bakar berada dalam keadaan yang sangat haus. Perjalanan yang jauh bukan dekat. Mekah, Madinah jauh. Katalah waktu itu adalah musim panas. Dahaga. Saya pun dahaga juga tuan-tuan. Perjalanan yang jauh mendahagakan Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Tuan-tuan bayangkan perjalanan yang jauh itu setelah gua tur berjalan, mereka haus. Tuan-tuan haus. Ketika mereka mencari minum, sumber minum tidak ada. Melainkan mereka melihat satu sudut ada satu perkemahan. Satu khemah yang di dalamnya terdapat seorang wanita yang suaminya keluar pergi mencari rezeki mencari makanan maka dia pergi siapa mudah-mudahan ada air yang boleh mereka dapat untuk minum tuan-tuan susah nabi bawa agama ni bukan senang susah susah menanggung lapar menanggung haus menanggung penat menanggung sakit tapi tujuannya supaya Islam dan agama itu sempurna untuk disebarkan kepada ummah Sampai di perkemahan itu Tuan-tuan tengok cinta Abu Bakar kepada Nabi yang luar biasa Sampai kepada kemah itu Nama perempuan yang ada dalam kemah itu siapa tuan-tuan? Siapa dapat ni tuan-tuan? Saya bagi hadiah kalender 2019 Keluaran Madrasah Tanwiriah Tonton Tuan-tuan nanti dekat luar Saya diminta oleh Abang Ipah saya Ustaz Kamil lah kan? Ha, Tanwiriah, dari Tanwiriah tonton. Nanti ada letak kalender kat luar Tuan-tuan ambil seorang satu Ha, lepas tu ada bekas tu, tuan-tuan letak je berapa-berapa untuk kalender tu. 5 sen ke, 1 ringgit ke, 2 ringgit ke tu pulang lah. Ha, untuk pembangunan madrasah at Wiriyah, pedas negeri sembilan. Kan? Baik. Tuan-tuan yang diberikan Allah Ta'ala. Ketika sampai di situ, nama perempuan tadi tuan-tuan ingat ni. Tapi tak wajib ingat lah. Tapi tuan-tuan tahu je. Namanya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad. Maka Abu Bakar pergi ke pasana. Dia kata, wahai puan, saya bersama dengan seseorang ini dalam perjalanan yang jauh untuk ke sana. Boleh kalau tuan kami datang nak minta minuman untuk menghilangkan dahaga kami. Untuk hilangkan dahaga kami. Tuan, tuan apa kata perempuan tadi? Dia kata suamiku pergi keluar. Dan kami tidak ada bekalan makanan yang banyak ataupun minuman. Adalah seekor kambing di luar itu tetapi kantong susunya telah pun kering. Nampak tuan-tuan? Maka diminta izin kalau diizinkan kami, tuan -tuan, untuk kami perah daripada susu itu. Dia kata silakanlah tapi kantongnya sudah kering. Tuan -tuan, Nabi pergi, wanita ini tuan -tuan, wanita ini tengok perlakuan Nabi satu persatu. Sehinggakan riwayat hadis menceritakan hadis daripada Ummu Ma'bad yang lepas itu masuk Islam. Bila dah berlalu, orang pun cerita itulah Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Tuan, tuan, dia masuk Islam. Dia ceritakan daripada perlihatan Nabi tu, dia boleh ceritakan perwatakan Nabi padahal jumpa beberapa minit saja. Tuan-tuan, maka Nabi pergi dekat kambing tadi, Nabi usap pada kantong susu kambing tadi. Tuan-tuan, Abu Bakar berderu-deru air susu memenuhi kantong tersebut penuh. Sehinggalah Abu Bakar mengambil satu bekas kemudian memerah daripada kantong susu tersebut perah-perah-perah keluar susu tadi. Yang haus apa tuan-tuan? Nabi SAW haus Saya nak ubah kenapa pun haus Betul? Dua-dua haus Tetapi bila air setelah selesai diperah Siapa minum dulu? Saya nak ubah Bagi dekat Nabi Yalah utamakan yang lebih mulia lah Sedangkan dua-dua haus Okey? Berikan kat Nabi Ketika Nabi mengambil bekas minum itu Tuan-tuan Bayangkan Nabi SAW minum Walaupun tak sama tuan-tuan Bayangkan saja tuan-tuan Baginda Nabi SAW minum Bismillah Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar melihat Nabi minum tuan-tuan. Apa dia kata? Ini riwayatnya dia tuan-tuan dalam kitab sirah. Tuan-tuan, kata Sayyidina Abu Bakar, aku melihat Rasulullah minum air itu hatar tawaitu sehingga aku merasa puas hilang dahaga. Saya tanya tuan-tuan, yang minum siapa? Rasulullah. Yang tengok siapa? Sayyidina Abu Bakar. Tapi yang puas itu Sayyidina Abu Bakar. Maksudnya apa tuan-tuan? Cintanya Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi mereka ni seperti satu jasad. Hatta. Kecintaan itu. Maknanya kalau Nabi berasa gembira, Abu Bakar akan merasa gembira. Kalau Nabi merasa sedih, Abu Bakar akan merasa sedih. Kalau Nabi merasa selesa, Abu Bakar akan merasa selesa. Sampai ke tahap Nabi hilang dahaga, Abu Bakar pun rasa seperti aku hilang dahaga. Puas. Minum air tersebut. Dalilnya tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar pernah kata La islamu Abu Talibin Ahabu ilayya min islami Abu Quhafah Keislaman Abu Talib Siapa Abu Talib? Pakcik Nabi kan? Pak saudara, pakcik Nabi Keislaman Abu Talib Lebih aku suka daripada Keislaman Abu Quhafah Siapa Abu Quhafah? Ayah Sayyidina Bakar Ayah saya nak bakal di saat akhir baru masuk Islam. Dah tua sangat dah baru masuk Islam. Abu Talib sebahagian riwayat jumhur menyatakan dia meninggal tak sempat mengucap syahadah. Kan? Tapi sebahagian kata sedah. Tapi ramai yang menyatakan tidak. Tuan-tuan, sampaikan bab Islam tak Islam. Abu Akar mengatakan apa? Keislaman Abu Talib lebih aku suka daripada keislaman bapuku. Kenapa? Kerana kalau Islam je Abu Talib, Nabi akan gembira. Dia punya jaga tu asal nabi gembira je. Nampak tak tuan-tuan? Itulah cinta sahabat kepada Nabi. Kerana mereka tahu Nabi lebih mencintai mereka. Tuan-tuan tengok seorang sahabat yang lain. Namanya Zaid. Bukan Zaid bin Harithah. Zaid. Satu ketika Zaid ditangkap oleh orang Quraisy dalam satu peperangan menjadi tawanan perang dan orang kafir ini tuan-tuan sepanjang sejarahnya memang zalim dan jahat. Bila mereka tangkap orang Islam, mereka tawan, kalau orang Islam menangkap orang kafir sebagai tawanan, mereka diberikan pilihan. Pertama bayar tebusan. Duit tadi digunakan untuk kepentingan orang Islam. Kalau tidak, mereka kena ajar 10 orang anak orang Islam membaca dan menulis. Pandai 10 orang anak orang Islam, kamu bebas. Itu Islam punya cara. Yang penting anak orang Islam terdidik ada ilmu dah kamu boleh lepas. Tetapi orang kafir bila dapat peluang ini dia takkan lepaskan melainkan menyakiti dan membunuh orang Islam. Zaid bila ditangkap dia dijatuhkan hukuman bunuh dengan cara salib. Dahsyat sekali. Tonton boleh tengok bagaimana orang Islam berada di China, di Xinjiang. Kan? Tonton, orang Islam di orang China juga walaupun daripada sebelah uh, Turkmenistan Turkistan tuan -tuan, Tetapi bangsa Cina tuan -tuan, Kerana Islam sahaja mereka Mereka dibunuh Ditangkap Dimasukkan dalam kem tahanan Tidak dibenarkan bertudung Tidak dibenarkan baca Quran Tidak dibenarkan salat Berlaku puluhan tahun Tetapi hari ini baru kita tahu Kerana apa? Kerana media dikawal Ada satu berita yang tuan-tuan tak tahu Saya dapat daripada orang India Direct daripada India Iaitu pembunuhan yang sekarang ini mula berlaku di India di sebelah Kashmir Kashmir adalah satu wilayah populasinya 95% orang Islam ataupun 99% orang Islam tetapi dikepung oleh wilayah India yang lain yang India ini mengamalkan agama Hindu yang sangat-sangat benci kepada Islam sehingga kan mereka tidak dibenarkan menyembelih binatang lembu korban ketika Aidul Adha mereka terpaksa sembelih di dalam rumah-rumah mereka Hatta kalau tahu mereka akan dikenakan tindakan Melainkan di Kashmir Kashmir itu boleh Dan hari ini tuan-tuan India bersebelahannya ala Pakistan Tuan-tuan mereka serang Yang kita panggil sebagai Tamil Nadu tuan-tuan Mereka serang Kashmir Yang terbaru dua hari, minggu lepas Sahabat saya daripada India sendiri Menyebutkan lebih kurang 13 orang telah pun mati India Tuan-tuan India ini negara Negara tempat yang sangat cantik Sehingga kan kawan saya sebut The beautiful prison in the world Penjara tercantik di dunia Kenapa tuan-tuan? Dia tempat cantik Tapi dipenjarakan di sekelilingnya oleh Negara yang nak menjajah mereka Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala Tetapi cuba tuan-tuan bayangkan orang, orang yang bukan Islam Duduk di dalam masyarakat Islam Tidak ada mereka yang disakiti Walaupun sikit di Mesir, tuan-tuan di Mesir 95% orang Islam, hanya 2% orang Kristian ataupun 5% orang Kristian. Tak ada mereka dibunuh sekali pun tak ada. Dirampas hartanya sekali pun tidak berlaku. Nampak tak tuan-tuan? Rahmatnya dan kasihnya Islam bertoleransi. Berikan kepada orang yang bukan Islam. Tetapi di saat orang Islam berada dalam masyarakat mereka, mereka akan menzalimi orang Islam. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, ketika mana Zaid ditangkap oleh orang kafir Quraisy dan nak dijatuhkan hukuman, ketika mana mereka bawa pisau, kelah, bukan bunuh terus begitu. Kelah, kelah sikit-sikit, kelah. Kelah. Maka Zaid pun menjerit kesakitan. Ah, ah. Kelah, sakit. Berdarah tuan-tuan. Maka bila tengok begitu, Abu Sufyan pun kata kepada, kalau tak silap saya Abu Sufyan tuan-tuan, pembesar Quraisy kata kepada Zaid, dia kata Zaid, ginilah. Sakit kan? Lebih kurang begitu ayat ini tuan-tuan. Kamu nak tak seandainya kami bebaskan kamu daripada hukuman ini, kamu boleh balik duduk dengan keluarga kamu, bersenang lenang, dan Muhammad menggantikan tempat kamu di sini. Mana ambil Muhammad, Letak kat sini, kamu boleh balik. Nak tak Zaid? Tonton, ini di antara hidup dan mati. Apa kata Zaid? Dia kata demi Allah. Kalau aku dilepaskan, aku duduk di rumah aku. Dan baginda Nabi berada di rumahnya dengan anak dan isterinya. Aku tidak dapat menahan. Akan sedihnya aku kalau baginda itu tercucuk dengan satu duri sekalipun. Bagaimana kamu minta Nabi berada di tempatku untuk Nabi dibunuh? Tidak sekali-kali. Akhirnya Zaid dibunuh dengan begitu tragis sekali tuan-tuan dengan panahan, dengan tombak, dengan pisau, dikelar-kelar sehingga mati. Abu Sufyan mengatakan ketika melihat dahsyatnya kecintaan Zaid kepada Nabi sampai nyawa pun terpaksa ditaruhkan demi kecintaannya kepada Nabi maka kata Abu Sufyan ma raaitu ahadan yuhibbu ahadin ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan tidak pernah aku melihat seseorang manusia yang mencintai seseorang lebih daripada kecintaan sahabat mencintai Nabi mereka Muhammad ini orang kafir yang kata jadi tuan-tuan sahabat telah tunjukkan kehebatan cinta mereka kepada Nabi dalam mempertahankan diri Nabi, mempertahankan jasad Nabi, mempertahankan kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak kisah para sahabat ni tuan-tuan banyak lagi tuan-tuan, masa dah pukul 11. Saya datang pukul 10. Berkira ustaz sebab nak balik Ipoh hari ni tuan-tuan. Tuan-tuan <tun> yang dimuliakan Allah Taala. Tuan-tuan, Begitulah kecintaan para sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tak akan jumpa tandingannya. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah pada hari ini dalam konteks kita pada hari ini bagaimanakah kita nak dapatkan kecintaan sehinggakan iman kita menjadi segar dengan cinta kita kepada Nabi. Saya nak pesan kepada tuan-tuan semua, baci-baci, ayah-ayah, ibu-ibu yang kita ada anak dan kita ada cucu dah mungkin. Tuan-tuan, Benda yang paling memberikan makanan kepada rohani dan hati kita pertamanya tauhid kepada Allah kedua nya adalah cinta kepada Rasulullah. Kalau semakin segar kecintaan kita kepada nabi kita semakin membugarlah iman dalam diri kita. Tetapi semakin kering kecintaan kita kepada Nabi kita, maka akan semakin jauhlah rasa iman kita, jiwa kita tak seronok, bisikkan syaitan semakin banyak. Maka untuk suburkan iman kita, untuk perbaiki perangai kita, akhlak kita, tindakan kita, maka kita kena suburkan cinta kita kepada Allah dan cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pernah sebut dalam satu hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam salasun man kunna fihi wajada bihin iman tiga perkara yang kalau ada dalam diri seseorang Islam Allah akan kurniakan kepadanya kelazatan dan kemanisan beriman kepada Allah Tiga perkara yang kalau ada dalam diri seseorang, Allah akan rasakan baginya lazatnya, seronoknya, Indahnya Beriman kepada Allah Hari ini kita dah beriman tuan-tuan Tetapi kelazatan iman itu Mungkin belum dirasai Lazat-lazat Macam mana lazat iman tuan-tuan? Pernah makan coklat Cadbury tak? Oh, Kuat ni Pernah Mana yang jawab tadi? Pernah tuan-tuan Sedap tak tuan-tuan? Sedapnya tuan-tuan Dia patahkan sikit Dia makan Tak lama lagi Dia patahkan lagi Dia makan Patahkan lagi Dia makan Eh aku punya mana? Dia kata maaflah Dah habis Sedap sangat ...makan lagi, nak lagi, nak lagi, nak lagi... ...sampai habis. Lazat tak? Lazat. Maka tuan-tuan... ...lazat beriman seperti itu. Iaitu lazat beriman apabila dia telah mentauhidkan Allah... ...dia mendekatkan diri kepada Allah... ...dia takkan suka dirinya melainkan sentiasa hampir... ...sentiasa hampir, sentiasa hampir, sentiasa hampir... Sentiasa hampir, sentiasa hampir. Sebab dia merasakan lazatnya mendekatkan diri kepada Tuhan. Lazat, sedap, seronok. Maka Nabi kata, tiga perkara yang kalau ada dalam diri kalian, Allah akan rasakan kelazatan iman. Tuan-tuan pernah dengarkan kisah Abu Bilal bin Rabah. Apabila dia Islam, Bilal ini adalah hamba kepada Umayyah bin Khalaf. Bila dia Islam, beliau diseksa dengan begitu teruk sekali kan? Beliau diseksa dengan dihempap, letakkan batu besar di atas badannya, diikat tangan dan kakinya di tengah panas terik, dipukul dengan cemeti. Ada riwayat menceritakan beliau ditarik dengan diikat pada kuda. Tuan, tuan belakang badannya kemudian diseret pusing pandang pasir dengan begitu panas. Pun begitu, Bilal walaupun jasadnya menderita tetapi hati dan imannya sedang merasai kemanisan dan kelazatan. Sehingga kan Bilal tidaklah mengeluarkan perkataan sakit, sakit. Tetapi yang keluar adalah ahad. Allah yang isa. Allah yang isa. Allah yang isa. Kenapa Bilal boleh sebut perkataan itu sedangkan tubuhnya itu disakiti? Kerana dia sedang merasakan kelazatan iman. Yang iman itu takkan dicabut daripada dirinya kerana lazatnya. Yang ini tuan-tuan kita kena cari dalam hidup kita. Lazat iman ni yang kita nak dapatkan. Kesegaran iman ini yang kita kena usahakan. Sebagaimana Bilal bin Rabah. Ammar bin Yasir. Setelah memeluk agama Islam. Ibu dan ayahnya memeluk agama Islam. Ditangkap, diikat pada tiang. Ammar melihat ibu dan ayahnya orang kafir Quraisy ugut kepada Ammar wahai Ammar kalau kamu tak keluar daripada ajaran agama Muhammad ibu kamu akan aku bunuh depan mata kamu pada peringkat awal Islam sebelum Islam berkuasa Tuan-tuan lazat iman dalam dirinya kepada agama Nabi tuan-tuan dia tak nak keluar daripada agama itu sehingga tuan-tuan di depan mata kepalanya sendiri ibu Ammar namanya Sumayyah disula daripada kemaluannya sehingga mati Bapanya dibunuh di depan matanya Mati Tetapi Ammar tidak meninggalkan ajaran agama Nabi Kerana apa tuan-tuan? Lazatnya iman yang sedang dirasai oleh Ammar Maka tuan-tuan kita nak usahakan tiga perkara ini Yang boleh mendatangkan kelazatan iman Apa dia tuan-tuan Nabi sebut yang pertama? An yakunallaha wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma Iaitu apabila kalian telah berjaya meletakkan kecintaan kepada Allah dan Rasul mengatasi segala kecintaan. An yakun Allah wa Rasulahu bila kamu mencintai Allah, mencintai Rasulullah lebih daripada segala-galanya. Satu. Ini sebab kita dapat kemanisan dan kelazatan iman. Yang kedua, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah apabila seseorang itu mengasihi saudaranya Islam yang lain kecintaannya itu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala tak ada sebab lain dia berteman bukan kerana jawatan dan pangkatnya dia berkawan bukan kerana hartanya dia berteman bukan kerana cantik atau handsomenya tetapi persahabatannya kawannya okhuah persaudaraannya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa saya berkawan dan berukhuah dengan Haji Wan contohnya tuan-tuan? Tak ada sebab. Bukan kerana hartanya. Bukan kerana kedudukannya. Ketua kampung pun tidak, penghulu pun bukan. Jadi bukan bukan ketua kampung kan? Ha. Bukan. Jawatan apa pun tidak ada. Tetapi saya terus berukhuah dan bersahabat kerana kita disuruh untuk memperbanyakkan kawan-kawan di kalangan orang soleh. Maka kita bersahabat di kalangan orang soleh. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Maka setiap orang yang berkawan tanpa kepentingan. Tetapi hanya semata-mata kerana reda Allah. Cinta Allah. Orang itu akan dirasakan lazat iman kepada Allah ta'ala. Tuan-tuan tiba-tiba jumpa kawan orang Pakistan jual kapet. Orang Pakistan jual kapek datang rumah. Tapi tuan-tuan tengok orang ni baik. Sungguh. Masjid lima waktu dijaga. Akhlaknya bagus. Selalu sebut tentang Allah. Kita pun kawan dengan dia. Kawan kita tak ada kepentingan apa. Memang kerana kawan. Nampak tak tuan-tuan? Di atas hubungan ini tuan-tuan. Saya berbetulan zaman situasi yang kita sedang ada ni tuan-tuan. Saya nak ingatkan kepada tuan-tuan. Di atas dasar cinta kepada orang Islam inilah tuan-tuan. Saya minta tuan-tuan pada waktu ini. Tuan-tuan, kita gerakkan satu gerakan baru iaitu tuan-tuan apabila kita nak berbelanja kita nak membeli belah beli dan utamakanlah di tempat orang Islam yang kita disuruh untuk mengasihinya kerana Allah. Faham tuan-tuan? Kalau tuan-tuan nak beli barang, macik-macik nak beli mi kuning, nak beli bihun, nak beli minyak masak, pertama sekali pergilah di kedai orang Islam kita Walaupun mungkin lebih 20 sen, lebih 30 sen, lebih 40 sen. Tetapi kita nak ambil sabdaan Nabi ini mudah-mudahan kerana kasihnya kita kepada orang Islam. Tuan-tuan, kita dapat lazat cinta. Iman kepada Allah. Pergi, tuan-tuan. Ini daripada bandar sanggup pergi ke musang sana, tuan-tuan. Jauh sungai Balang tu. Demi tepung dan beras, subhanallah. Ada senan dekat sini, pergilah senan. Contohnya lah, kalau tak pergi sini pun pergilah mana-mana kedai yang lain tuan-tuan. Usahakan dulu. Sudah pergi kedai orang Islam tuan-tuan ataupun pasaran yang orang Islam seperti Maiden contohnya tuan-tuan cari pula produk yang dikeluarkan oleh orang Islam dulu. Ini gerakan baru yang kita kena gerakkan tuan-tuan. Supaya ekonomi umat bangun dan bangkit. Hari ini tuan-tuan saya boleh katakan hampir semua benda dah ada dah produk orang Islam. Hampir semua saya dah jumpa lah Cuma usaha cari tak cari je. Daripada sabun basuh baju, sabun basuh pinggan, sabun mandi, shampo, minyak masak, garam, gula, beras, tepung, dedak ayam, peladang punya, ayam, fama punya ada, ayam, wah Allah, bismi banyak, saya jadi stokis pula nanti kat dengan tuan-tuan. Ada dah semua. Kerana kecintaan kita kepada orang Islam... ...saya nak sebut kepada tuan-tuan... ...mulakan hari ini membeli di kedai orang Islam. Satu. Yang kedua, pastikan, usahakan, usahakan... ...yang terutama, beli keluaran orang Islam dulu. Air mineral mana air mineral? Wujud dia dah sembunyikan. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Saya nak tengok je air mineral jenama apa pakai. <laughs> saya pergi masjid dekat Muar, surau dekat Muar... Masjid ni saya tak ingat surau surau traffic light tu pakai apa air apa. Air gaul ke? Bukan. Tuan-tuan tengok. Tuan-tuan. <laughs> Hatta saya sebut tuan-tuan eh, masjid surau ni saya nak minta tuan. Masjid surau kalau kita semua tukar dah tak pakai cactus, tak pakai spritzer, tak pakai satu lagi desa, tak pakai dah kita tuan-tuan, kita tukar air tahfiz tanwiriah contohnya. Kita tukar air gaul dari Kota Pahang. Dan banyak lagi dah sekarang ni Air-air beli itu. Tonton bayangkan satu mua berapa masjid, berapa surau. Jadi yang ada hubungan dengan masjid surau minta diorang tukar dah air. Air mineral tukar. Bayangkan kalau surau ambil 10 kotak sekali. 20 kotak sekali walaupun untungnya sikit tetapi tuan-tuan kita telah membantu orang Islam niatkan dalam hati kerana cinta kepada Islam sebab nak dapatnya susah air gaul nak dapat dekat mana payah tapi kita usahakan dapat itu namanya jihad kita terhadap orang Islam Nampak tuan tuan? Tengok produk keluar belakang. Ini keluar daripada mana? Kalau tengok Faiza beli tepungnya. Beli ininya. Resepi kari adabi, beli. Minyak masak, saji. Seri murni, jangan beli. tu yang besi tuah tu jangan beli. Faham tuan tuan? Nona. Nona saya tak ingat tuan tuan. Saya rasa bukan juga. Tengok belakangnya tuan tuan. Saji, saji minyak saji dah ada susu susu manis dah ada Tonton usahakan itu ingat pemilihan kita itu kalau niat kita ya Allah ini orang Islam kalau aku berikan untung kepadanya duit itu tidak pergi ke mana melainkan setiap tahun akan bayar zakat Duit yang ini kalau kita beli tempat dia pergi ke mana tak akan pergi Jumaat masuk tabung masjid juga kalau tidak pun duit itu akan digunakan sumbang kepada madrasah. Kalau tak pun sumbang kepada madrasah, tak masuk tebang masjid kerana kedekut. Paling tidak dia akan besarkan anak dia dan anak itu akan sujud kepada Allah Ta'ala. Nampak tak kesannya besar? Tapi ini sikit-sikit musang. Sikit-sikit musang. Sikit-sikit musang. Subhanallah. Orang mua pula tu pergi musang. Subhanallah. Kalau tersempak dengan saya kat musang tuan-tuan, jaga tuan-tuan. Tuan-tuan hmm. hadis yang kedua Nabi sebut Nabi kata kecintaan kamu kepada orang Islam semata-mata kerana Allah Tuan-tuan saya isi minyak Saya kadang-kadang kuliah dekat bandar Minyak tengok dah bawah palang I dah Saya kat bandar ni saya tak tahu mana stesen minyak orang Islam tuan-tuan Saya tekan juga minyak tu Doa betul-betul ke Allah Sampailah di Petron Haji Abu dekat Sungai Resik tu Isi dekat sana Bagi banyak terus Ni nak pergi poh Tadi dah isi 50 dah Jalan Sampai KL tak pun lah Tak tahu isi mana-mana boleh Tapi semampunya kita buat Buat Habis minyak, minyak sikit Daripada bandar tuan-tuan Boleh isi mana-mana Tapi kita tak tahu Ini orang apa-orang apa, kan? Orang apa. Kita isi Usahakan itu tuan-tuan kerana apa? Kerana cinta kita kepada orang Islam Walaupun tak ada hubungan keturunan nasab Boleh tuan-tuan insyaAllah makcik-makcik Nak beli mie kuning Nak beli bihun Nak beli kicap Nak beli sos Jalin ada Kipas udang ada Nak juga yang lain Nak beli Utamakan Usahakan Mula daripada sekarang Paling tidak Bila kerja kahwin buat Tengok kerja kahwin Goodies Sekali beli gudis berapa banyak? 500 ke 1000. Kalau tuan-tuan beli air kotak jenama Yos contohnya, beli 500, tu bayangkan berapa banyak dah. Cuba tuan-tuan tukar. Tukar kicap jalin contohnya. Contoh. Lain-lain tak apalah. Tuan-tuan beli 500. Kalau dalam masjid surau ni ada 100 orang, Seratus orang buat walimah Setiap orang beli lima ratus Apa-apa produk orang Islam Bukankah secara tak langsung Kita sedang bangunkan ekonomi umat Islam Tak ada hubungan sedara ustaz Saya dengan Toki Jalin Saya tuan-tuan cakap ni Saya tak ada apa-apa Faedah daripada syarikat Jalin tuan-tuan Tetapi kerana saya dengan dia Saya tahu dia orang Islam Dan saya cintanya kerana Allah Kerana Islam Dah tu je Tak ada sebab apa Saya dengan Faiza tuan-tuan Saya tak pernah ada hubungan sedara pun dengan Faiza. Saya tahu dia orang batu pahat tuan-tuan tapi saya tahu tapi kerana saya tahu dia muslimah solehah orang yang baik maka saya nak supaya orang Islam dapat bersaudara dengan orang Islam walaupun tidak secara langsung tetapi secara tidak langsung bukan kerana benci kepada kaum lain tidak sekali-kali tetapi kerana cintanya kepada orang Islam faham tuan-tuan jadi kalau kita nampak orang Islam yang susah hadirkan rasa cinta itu kepada orang Islam kerana nabi kita mencintai seluruh umat yang terakhir, yang ketiga. Saya ulang sekali lagi, tiga perkara yang kalau ada dalam diri seorang Islam, Allah akan rasakan kelazatan beriman kepada Allah. Yang pertama, bila dia mencintai Allah dan Rasulnya, mengatasi segala kecintaan. Yang kedua, apabila dia mencintai seseorang Islam, tidaklah dicintainya itu, melainkan semata-mata kerana Allah. Yang ketiga, yang ketiga, Muzakir, ambilkan kalender sekali ya. Eh? bawa keluar. Yang ketiga, apabila wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Iaitu apabila seseorang itu dia merasa benci nak kembali kepada kejahatan atau maksiat yang dulu dia pernah lakukan. Sebagaimana bencinya ia kalau dicampakkan ke dalam api. Maknanya apa tuan-tuan? Zaman kita muda-muda dulu, 20-an, Belas-belasan tuan-tuan Karaoke kita petang-petang Yang laki Main dam haji Haji tak pernah sampai Dam haji berkali-kali haji Dengan air kopi dan teh Rokok sebatang Kita fikirkan balik Ish-ish dulu aku ni banyak no Buang masa dekat warung-warung Dia rasa benci ke Tak naklah aku kembali kepada perangai lama itu Karaoke dengan tuan. Duduk mancing maghrib-maghrib dekat jambatan Muar. Sekarang ni dia rasa ish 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 dulu aku jahatnya lah. Buang masa maghrib-maghrib sampai langgar maghrib masuk isyak tak sembahyang lagi. Dia rasa dalam hatinya itu ish tak naklah aku kembali ke zaman itu. Tak naklah. Tak nak lagi dah. Perasaannya benci kepada kejahatan yang pernah dilaluinya itu rasa benci nak kembali. Macam mana bencinya ia ya, kalau dijampakkan ke dalam api itu tanda dia akan dirasakan kelazatan iman kepada Allah Subhanahu SWT. Tiga ni tuan-tuan usahakan. Senang disebut tapi kena diusahakan. Itu namanya usaha di atas segar iman kita. Tuan-tuan, saya rasa saya tidak mahu panjangkan lagi. Saya tutup dengan bagaimanakah kita nak pamerkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, macam mana pengurusi majlis sebut tadi tuan-tuan? Hidupkan dan amalkan sunnah Nabi. Hidupkan dan amalkan sunnah Nabi. Apa itu sunnah Nabi tuan-tuan? Sunnah Nabi itu apa? Tuan-tuan, Sepanjang hidupan seharian kita ini Ada beberapa sunnah yang Nabi ajar Nabi tak tinggal, Nabi selalu buat Khususnya pada sunnah-sunnah yang bersifat amali Tuan -tuan, Apa dia sunnah bersifat amali? Contohnya Nabi ajarkan kepada kita Supaya setiap lepas sembahyang Jangan tinggalkan baca ayatul kursi Kita pun buat Lepas sembahyang kita tidak tinggalkan baca Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati kita pun jaga. Nabi ajarkan kita pula dengan solat sunat duha dan witir kita pun jaga. Kan sunah Nabi itu namanya. Masuk ke dalam masjid dengan kaki kanan baca doa Allahummaftahli abwaba rahmatik. Selepas daripada wudu Kita berwudu Kita pun angkat tangan doa Dengan doa wudu Ketika bertemu dengan anak yatim Nabi akan usap kepalanya Dan buat baik dengannya Itu sunnah Nabi Lagi sunnah Nabi yang lain tuan-tuan Baginda Nabi SAW Apabila bertemu dengan orang Nabi akan mulakan salam dulu Bukan mentang-mentang di penghulu kota kampung Dia tunggu orang bagi salam kat dia sebab dia lagi mulia. Nabi bila jumpa orang, Nabi bagi salam. Assalamualaikum. Bila salam, Nabi orang yang paling lambat melepaskan tangannya. Tuan-tuan. Bila makan, Nabi bukan orang pertama yang beredar daripada tempat makannya. Itu nama akhlak sunnah yang Nabi ajarkan kepada kita. Maka tuan-tuan, kalau kita cuba mempelajari sunnah ini. Bacaan Nabi nak makan dengan Bismillah. Tuan-tuan, bukan sekadar sunnah pada perkara ciptaan. Contohnya rambut Nabi panjang. Nak ikut-ikut tak ada masalah. Tetapi orang terlampau ikutkan yang itu sehingga dia tinggalkan sunnah perlakuan Nabi SAW. Nak tidur Nabi ajarkan kita baca ayatul kursi. Baca ayat kursi. Baca tiga kul. Baca tiga kul. Nabi suruh kita tidur dalam keadaan wuduk. Kita amalkan sunnah. Tidur dalam keadaan wuduk. Kan tuan-tuan? Maka sunnah-sunnah itu saya ingatkan kepada tuan-tuan untuk kita amalkan. Itu yang pertama. Sekejap tuan-tuan eh. Assalamualaikum. Ya yes, yeah. saya. Uh -huh, yeah. yeah, yeah. Ha ya. Ya betul-betul ya. InsyaAllah. Ha uh -ha, -huh, Okey. Sama. Tuan-tuan yang dimiliki Allah Ta'ala. Yang pertama hidupkan sunnah Nabi Belajar sikit tuan-tuan Cari sunnah Nabi Bukan sekadar sunnah pakaian Tetapi Itu pun bagus diikut Tetapi yang besar Nabi nak suruh kita ikut Sunnah pada tindakan harian Jumpa anak-anak-anak Jangan sergah Marah Berang Bengis Budak-budak main dekat surau tuan-tuan Sembayang fardu Budak-budak dekat belakang main Lari-lari sikit tuan-tuan Kita pun keluar Mana yang main tadi Tak tahu orang sembayang anak siapa ni? Tuan-tuan, yang lari tu kan budak. Kalau yang lari bapak budak, tak apalah cakap macam tu. Tuan. -tuan. Budak. Iya memanglah dia bising sebab dia budak. Kalau bapak budak yang bising ketuk dengan kerusi. Ni sebab budak memang begitu, budak. Tuan-tuan lepas nasihatkan dia biar besar nanti jadi baik Tuan-tuan insyaAllah saya pun dulu lari kat surau juga Jadi ustaz Alhamdulillah tuan -tuan, Contohnya begitu tuan-tuan Maknanya kelembutan yang Nabi berinteraksi Dengan kanak-kanak ambil Bagaimana Nabi dengan orang tua Walaupun Nabi itu mulia Tapi bila Nabi dengan orang yang lebih tua Nabi ada penghormatannya bagaimana Dengan anak yatim bagaimana Nampak tuan-tuan? Jadi ini yang kita nak ambil sunnah-sunnah yang Nabi ajar. Macam nak tahu tuan-tuan? Kena buka buku tentang sunnah Nabi. Ketika makan, tertawa, duduk, berbaring, Nabi makan, Nabi tidur, apa adab dan sunnah. Ataupun buka buku-buku adab. Adab tidur yang Nabi ajarkan kepada kita. Tuan-tuan, wallahi kalau kita biasakan dengan sunnah ini, Nabi suka dengan kanan. Kita pun tak pakai kasut, kanan. Nak pakai baju, kanan. Nak sikat, kanan. Nak bawa kereta, kanan. Anak. Mana suka dengan kanan? Nabi pula suka ganjil. Kita pun suka benda ganjil semua. Nak bagi gaji ke orang, bagi 500. Tak bagi 600 sebab ganjil. Contohnya. Contohnya, contoh begitu tuan-tuan. Maknanya suka ganjil. tuan Buat ganjil. Maknanya, kita suka. Sebabnya, Nabi suka begitu. Faham tuan-tuan? Maknanya, semua yang disukai, tuan-tuan akan rasakan sepanjang hidup kita macam kita ni dengan Nabi. Sebab setiap kali nak buat ini, kita ingat Nabi suka macam ni. Setiap kali nak main Nabi suka begini Kita akan ikut Macam kita dengan Nabi Itulah maknanya Nabi akan hidup Dalam diri kita Satu Yang kedua tuan-tuan Ulang kaji Dan bacalah sirah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Baca ulang kaji Sirah Nabi tuan-tuan Kalau saya tanya Dekat orang Johor Orang Muar Bila makcik Akhir sekali baca sirah Nabi Majoriti akan jawab Dulu masa sekolah khas dulu Lajah khas Pangkat satu Ya yeah. Akhir sekali itu Berapa tahun dah tinggalkan Dajah Khas? Dah 30-40 tahun dah Ustaz. Wis lali. Tentang. Maka saya minta makcik-makcik semua. Pakcik-pakcik dari... Nak buka handset, whatsapp, facebook, buka lah. Tak apa, sikit-sikit boleh lah. Nak, nak bual dengan cucu, nak telefon dengan cucu kan. Nak selfie dengan cucu, tak apa. Tuan -tuan, tapi ambil waktu ulang kaji sirah Nabi. Jangan harapkan ustaz cerita sirah. Tuan -tuan. Ustaz buka je kitab. Muqaddimah Nabi nak lahir. Tuan -tuan, dia pergi sampai ke Putrajaya. Waktu <laughs> balik nak tutup tu baru sampai ke kitab balik. Jangan harapkan ustaz. Tonton beli satu buku sirah, buku sirah yang saya sangat cadangkan tonton untuk beli, tuan-tuan pergi kat pustaka Hussein ada jual. Beli, tak rugi tuan-tuan. Ambil masa. Sehari lima lain, sehari lima lain habis. Seronok tuan-tuan. Saya cakap seronok. Baca tentang Nabi ni tak sama dengan baca tentang orang lain. Tak sama baca buku sejarah. Seronok tuan-tuan. Hati kita rasa bergembira walaupun banyak masalah. Baca sirah Nabi. Antara buku yang sangat saya cadangkan, semua buku tentang sirah, karangan tulisan Ustaz Muhadir Haji Jol. Bagus tuan-tuan. Bagus sangat. Ustaz Muhadir Haji Jul Antara buku sirah yang dia karang Yang sangat bagus Sangat tak membosankan Dengan gambar, dengan peta Tajuk buku dia Kelahiran Teragung Kelahiran Teragung Itu satu Yang kedua tuan-tuan beli buku dia yang sama Nama buku dia Ingin ku balas cintamu ya Rasulullah Beli buku tu tuan-tuan kalau tuan-tuan nak dapat menantu baru ke, ada jiran baru ke nak bagi hadiah, bagi buku ni kat dia. Tuan-tuan. Tapi suruh baca lah. Jangan simpan. Baca sikit-sikit tuan-tuan. InsyaAllah ilmu kita tentang Rasulullah bertambah. Bila pengetahuan tentang Nabi bertambah, cinta kepada Nabi juga akan bertambah. Yang terakhir sekali. Tuan-tuan. Saya bawa tiga je tuan-tuan. Yang terakhir sekali. Perbanyakkanlah ucapan salam dan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama mengatakan bahawa satu-satunya amal yang tidak akan ada riak di dalamnya adalah selawat. Satu-satunya amal kalau kita buat kita tak akan riak. Selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu-satunya amal kata para ulama yang memang dijamin makbul. Allah Taala terima. Semayang betul cukup syarat sah Tetapi tak tahu Sempurna diterima tidak Tetapi selawat Kita buat selawat Allah Ta'ala terima selawat kita Kenapa Nabi sebut Man salla alaiya salatan Sallallahu alaihi biha asyarah. Barang siapa yang selawat kepadaku sekali Allah membalikkan kebaikan selawat ke atasnya Sepuluh kali Tanpa syarat tanpa rukun dalam selawat Selawat sahaja Allah Ta'ala balikkan selawat Tuan-tuan Muslimin muslimat selawat ini adalah cahaya dan keberkatan dalam hidup kita. Kalau kita banyakkan selawat kepada Nabi, banyakkan selawat kepada Nabi, budak-budak anak-anak kita sekolah ni tuan-tuan, kita ajarkan dia nak pergi sekolah selawat 10 kali ke apa ke, lazimi selawat insya-Allah dia punya belajar tu barakah lain. Kita yang cari duit, bekerja tuan-tuan, sedang-sedang bekerja kita selawat kepada Nabi SAW, rezeki kita berkat. Kita buat apa dengan solawat? Barakahnya luar biasa. Oleh itu, tuan-tuan, kalau saya ceramah hari ini, tuan-tuan pasti semuanya bersemangat nak solawat, kan? Ha, tetapi semangat itu akan pudar. Maka, tuan-tuan, pada waktu ini wajibkan diri sendiri untuk jadikan solawat itu wirid harian berapa kali sehari. Contoh, pada pagi ini semua dah niat dalam hati dah. Aku nak solawat setiap hari seratus kali. Aku nak selawat hari ni setiap hari 200 kali. Selawat setiap hari 300 kali. Haid ke tak haid semua boleh selawat. Betul? Ha. Selawat 300 kali, tuan-tuan, wallahi kita istiqamah dengan selawat keberkatan dalam hidup kita yang tak kita jangka-jangka. Kerana selawat itu sangat-sangat baik kesan dan fadilatnya. Satu kuliah khusus tentang selawat je, tuan-tuan. Kelebihan dan fadilatnya sangat banyak. Jadi tuan-tuan, tiga saya ulang sekali lagi. Hidupkan sunnah Nabi dalam kehidupan pada perlakuan seharian Nabi SAW. Nabi dengan kanak-kanak, Nabi dengan wanita, Nabi dengan orang tua, Nabi nak masuk masjid, Nabi nak tidur, Nabi nak buat ini, Nabi baca Quran. Apakah amalan Nabi? Kita ikut sunnah Nabi. Pagi Nabi baca zikir apa? Petang Nabi baca zikir apa? Lepas subuh Nabi zikir apa? La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala seratus kali kita pun ikut. Nabi suka duduk lepas subuh dekat masjid. Sampai terbit matahari, dah syuruk agaknya semain dua rakaat, baru Nabi balik. Itu Nabi suka buat. Kita pun ikut begitu. Tuan, tuan semampunya yang kita mampu. Nampak tuan, tuan Dari sunnah itu kita ikut. Yang kedua, tambahkan pembacaan dalam sirah Nabi. Atau tentang kesempurnaan Nabi. Di masjid uh, traffic light, like, saya tahu dah khatam ke belum? Syama'il Tak khatam. Daripada tiga tahun, empat tahun yang lalu, tak khatam-khatam tuan-tuan. Ha. Kena cari ustaz yang straight dengan kitab. Dia masuk satu, dia pergi ke lain. Ke Putrajaya dia pergi, tuan-tuan. Ha, tak apalah sekali-sekala. Tapi kalau setiap hari ke Putrajaya pun pening juga. Kitab tak habis-habis, tuan-tuan. Ha, jadi, itu yang kedua. Yang ketiganya, perbanyakkan salam dan selawat kepada Nabi SAW dengan apa pun sirah yang kita nak gunakan. Okay? Wallahu alam tuan-tuan. Saya rasa itu saja. Dah sebelas setengah. Jadi, ada soalan tak nak tanya dalam tempoh dua minit yang ada ini. Muslimat ada soalan? Saya bagi muslimat dulu. Faham? Alhamdulillah. Muslimin tak ada soalan tuan-tuan. Memang saya tahu semua ulama di sini tuan-tuan tak payah tanya soalan dah. Cukup sekadar itu tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah memberkati dan merahmati pertemuan kita. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allah manfaat nabi ma'allamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam Ya Allah ya Tuhan kami ampunlah dosa-dosa kami. Kurniakanlah kepada kami kecintaan yang benar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taufikan kami untuk mengamalkan segala sunnah baginda. Kurniakan kepada kami akan kecintaan kepada baginda dan jadikanlah kami di kalangan umat yang mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu wasallam Ya Allah ya Tuhan kami matikanlah kami di dalam agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidupkan kami di dalam agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pancarilah hati kami dengan cahaya makrifat dalam mengenalmu ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kepada kami amal soleh yang membawa kami kepada cintamu ya Allah kepada mengenalimu ya Allah sehingga kami mati dalam keadaan kau redai kami ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wasallam wa Alhamdulillahi Rabbil Alamin Tuan-tuan Macam mana saya sebut Ada kalender di luar Setiap orang ambil lah Kalau boleh tuan-tuan Kalender itu satu Masukkan berapa-berapa Untuk sekolah Atan Wiriah Untuk sekolah Atan Masukkan berapa-berapa Tuan-tuan nak masukkan 5 sen 1 ringgit 2 ringgit 3 ringgit 50 ringgit Pun tak ada masalah Tuan-tuan Subhanakallahumma bihamdik Asyadu an la ilaha ila anta Astaghfirullah wa atubulay Bismillahirrahmanirrahim